kepada biologi. Objektif: menyediakan bidang kajian biologi, perkembangan bidang biologi dan semangat biologi kepada manusia, memberikan contoh kerjaya yang berkaitan dengan bidang biologi. Jenis-jenis bidang dalam biologi. Pertama, ekologi. Ekologi ialah cabang sains yang mengkaji habitat dan interaksi di antara benda hidup dengan alam sekitar. Yang kedua ialah genetik. Genetik ialah kajian mengenai fenomena pewarisan dan variasi dalam kesemua makhluk hidup, sama ada manusia maupun bakteria. Yang ketiga ialah mikrobiologi. Mikrobiologi merupakan bidang sains yang berkenaan dengan kajian organisma hidup yang tidak dapat dilihat dengan mata. Contohnya, bakteria, protozoa, parasit, virus dan fungi. Yang keempat ialah fisiologi. Fisiologi merujuk kepada pengkajian mengenai sifat fizikal benda hidup, cara organisma berinteraksi antara satu sama lain dan juga dengan alam sekitar dengan kelebihan atau kekurangan fizikal. Perkembangan Malaysia dalam bidang biologi. Malaysia berjaya menghasilkan sebanyak 10 produk bioteknologi. Dua daripadanya kini telah dikomersialkan, iaitu produk biological reagents dan vaksin denggi. 8 produk lainnya ialah beras transgenik, anti-kanser daripada memisang, kit pengasahan penyakit malaria, kit pengasahan penyakit denggi, kit pengasahan penyakit germesis encephalitis, orkid wangi, tulips dan ejen kawalan nyamuk Bacillus feras. Kejayaan lain turut dicapai Malaysia ialah apabila dapat mempentingkan produk perkembangan bioplastik, development of plastic dan parti tokak ahli dan pegaga, penghasilan perancang biologi daripada kulit kerang untuk kegunaan rawatan pergigian. Bioteknologi bererti sebarang penggunaan teknologi yang menggunakan sistem biologi, organisma hidup atau teori terhasil darinya bagi menghasilkan atau mengubah barangan atau proses bagi kegunaan khusus. Sumbangan biologi. Bidang biologi dapat dilihat dalam pelbagai aspek seperti manusia, haiwan atau tumbuh-tumbuhan. Bidang biologi telah banyak membantu kehidupan manusia untuk terus hidup dan lebih berdaya saing. Kemajuan dalam bidang kedoktoran, farmasi, genetik, perikanan, pertanakan dan perhutanan adalah berkaitan rapat dengan bidang biologi. Bioteknologi yang merupakan antara elemen dalam bidang biologi. Dengan bioteknologi, bibit-bibit baru dapat dicipta, penyakit-penyakit bawaan dapat dihindari, vitamin dapat dibuat dengan mudah dan pelbagai penyakit dapat diatasi. Antara contoh sumbangan biologi bagi bidang farmasi, pembuatan vitamin sintetik vaksin, hormon insulin dan enzim sintetik. Bagi bidang perubatan pula, kaedah persenyawaan in vitro, perancangan keluarga, pembedahan plastik dan terapi gen. Bagi bidang pertanian pula, tanaman dan haiwan transgenik, teknologi hidroponik dan aeroponik. Akhir sekali, dalam bidang penghasilan makanan, penggunaan mikroorganisma dalam pembuatan keju, kicap, tapai dan tempe. Contoh kejaya dalam bidang biologi. Terdapat 3 contoh kejaya dalam bidang biologi. Yang pertama, sains biologi. Mereka mengkaji tentang struktur dan fungsi organisma hidup serta bagaimana ia berkaitan dengan persekitaran. Bidang khusus mereka ialah kajian mengenai tumbuhan, haiwan, mikroorganisma dan persekitaran. Yang kedua, ahli pertanian dan saintis makanan. Mereka memastikan bekalan rantai makanan adalah sentiasa berkualiti dan selamat. Mereka juga membuat kajian mengenai tumbuhan dan haiwan bagi memperbaiki kualiti dan kuantiti hidupan tersebut. Dalam sektor kerajaan, mereka bekerja sebagai dalam bidang pertanian. Seterusnya, dalam bidang pengajian, mereka bekerja sebagai pensyarah. Selain itu, mereka juga bekerja dalam sektor swasta. Yang ketiga, ahli biokimia atau biofizik. Mereka mengkaji tentang proses biologi seperti pembentukan sel, pertumbuhan sel dan bakar.